Dan insya-Allah malam ni kita akan mengupas tajuk, kita akan sambung pada tajuk yang ke-39. Ya. Adab berdoa. Ya, adab berdoa pada muka surat yang ke-308. Ya. Pada minggu bulan yang lepas tu, ya, kita dah bahas kan, ya, tentang adab, ya, di masjid, dan hari ini malam ni kita akan buka pada tajuk adab berdoa. Kita lihat pada matan hadis ini, haddatsana Abdullah bin Muawiyah al-Jumahi qala haddatsana Salihun al-Murri an Hisham bin Hassan an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Rawahu At-Tirmizi. Maksudnya telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Muawiyah al-Jumahi, dia ni adalah seorang yang soleh, ya, dan menceritakan kepada kami Salih al-Murri daripada Hisham bin Hasan, daripada Muhammad bin Sirin, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ud'ullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala, wa antum muqinuna bil ijabati." Ya, dalam keadaan yakin, dalam keadaan kamu yakin yang doa kamu itu akan dimakbulkan. Ya, kita minta kepada Allah dan kita yakin Allah Ta'ala akan kabulkan doa kita. Jangan kita letakkan, yalah doa-doa dah nak makbul lah, tak makbul macam mana tak? Ada. Bila kita minta sesuatu tu, kita minta bersungguh-sungguh, ya, seolah-olah kita yakin Allah Ta'ala akan makbulkan doa kita. Itu je. Tanpa kita meletakkan sebarang keraguan dan juga sebarang syak. Ya, contoh tak makbul doa aku dah. Dia minta tu sungguh-sungguh. Kenapa ya? Wa'lamu, ketahuilah, annallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mengabulkan doa dari hati yang lalai. Dia berdoa tapi dia pun tak tahu benda yang dia ucapkan. Tak? Sama juga kadang-kadang kita doa lepas sembahyang ke, dalam majlis apa pun, ya, berdoanya itu makanya just angkat tangan tapi tak dengar apa, buat tak tahu je. Jadi dia tak termasuk dalam kumpulan orang yang dimakbulkan doa, tak? Jadinya bila kita berdoa ni, kita letakkan keyakinan Allah akan kabulkan. Walaupun kita tumpang doa orang, imam yang doakan, maka kita yakin kan, dengan doa yang dibacakan tadi dia makbulkan oleh Allah Ta'ala. Hadis riwayat Tirmizi, hadis yang ke-3479. Hadis ini berstatus hadis hasan. Pengenalannya, menurut Ibnu Faris di dalam kitab Maqayis Al-Lughah, bahawa doa dari sudut bahasanya ialah memalingkan sesuatu kepada kamu dengan suara dan kata. Apa itu? Maksud doa tu memanggil. Ya, da'i, panggil dia. Ya, mengajak dia, dakwah, ajak. Ya. Jadi tujuan apa? Supaya orang yang kita panggil tadi dia palingkan muka dia ke arah kita. Kita panggil seseorang, wahai Muhammad. Muhammad dengan jalan, Muhammad dia benar. Betul itu. Sampai apa yang kita nak mesej ataupun perkataan yang kita nak bagi tahu, sampai pada dia dengar dan dia pun ambil reaction. Itu doa. Ya, tidaklah kita dikatakan doa itu dia panggil Muhammad, tapi panggil ke mana? Panggil ke hati.
dalam hati dia menjerit-jerit, Muhammad, mana kau terdengar? Ya, jadi itulah kata tadi, doa tadi ialah sudut bahasanya kita palingkan, ya, daripada orang tu menghadap ke arah lain. Bila mana kita panggil dia menghadap ke arah kita, memalingkan sesuatu kepada kamu dengan suara dan kata. Ni kata Ibn Faris. Menurut Ibn Manzur pula, dalam kitab Lisanul Arab, dua kitab ni tuan-tuan, kalau dalam kita belajar lughah, belajar syariah pun, dua kitab ni dari segi kamus lah. Kalau kita di Malaysia, kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Tapi dalam bahasa Arab, ambil pelajar yang ambil bahasa Arab, pelajar yang ambil ilmu syariah, ini dua kitab yang wajib menjadi rujukan bila mana kita nak tengok term bahasa dia tu, pengertian dia. Tapi kita dalam bahasa Melayu, kita lebih rujuk pada Dewan Bahasa dan Pustaka. Tapi dalam bahasa Arab, kita akan rujuk dua kitab ni lah, Maqayis Lughawi dengan Lisanul Arab. Ya, dan dari segi bahasanya ialah menyeru, dakwah kan, menyeru. Doa juga bererti memanggil, memohon atau meminta. Jadi kita kena tengok konteks ayat itu di mana, bagaimana penggunaan perkataan dan juga ayat tersebut, baru kita tahu bahawa perkataan ini digunakan untuk memanggil, perkataan ini digunakan untuk berdoa. Ya, maksud contoh lagi perkataan lain saya bagi, al-qatilu kan, al-qatilu itu orang yang membunuh. Ya, jadi bila membunuh ni dari satu sudut kita panggil orang ni dia membunuh. Tapi dalam istilah lain, al-qatili juga disebut peperangan. Jadi dua benda yang berbeza tak? Ketika berdoa bererti sedang memanggil. Jadi bila kita berdoa itu, maka kita sedang memanggil, memohon dan meminta kepada Allah SWT yang Maha Agung lagi Maha Mendengar. Itu dari segi sudut bahasanya. Manakala doa menurut istilah syarak, seperti mana yang didefinisikan oleh Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah di dalam kitab Sya'nun Ad-Du'a, ya, maksud ialah doa itu ialah permohonan, pertolongan dan bantuan oleh seorang hamba daripada Tuhannya. Dan hakikat doa itu ialah menzahirkan kefakiran, kelemahan dan kehinaan diri kepada Allah SWT yang di dalamnya termeterai pengagungan terhadap Allah SWT dan mengiktiraf sifat mulia dan pemurahnya. Ini dari sudut istilahnya pula, doa itu kita letakkan diri kita dalam keadaan yang begitu rendah, dalam keadaan yang hina, dan pada Tuhan yang kita minta, pada Allah SWT yang kita minta ini, kita agungkan dia. Engkau Tuhan yang Maha Suci, Tuhan yang Maha Besar, Tuhan yang Maha Agung, Tuhan yang Maha Memberi, Ar-Razzaq, Al-Wahhab. Ya, kita angkat, maksudnya kita tinggikan, muliakan Allah Ta'ala, kita rendahkan diri kita. Ya Allah, sungguhnya aku hamba-Mu yang lemah, aku hamba-Mu yang dhaif, aku hamba-Mu yang lalai, aku hamba yang lupa, macam-macam. Kita rendahkan diri kita dan kita agungkan Allah Ta'ala. Itu uslub, gaya berdoa. Ya, bukan kita berdoa menggunakan istilah perkataan yang, ya Allah, kalau kau tak bagi pun aku tak kisah ya Allah, sebab aku ada lagi benda lain, harta lagi banyak lagi ya Allah, terpulang pada engkau lah. Kalau kau nak bagi aku ambil, kalau tak bagi pun tak apalah, tak kisah macam mana. Itu bukan uslub berdoa, itu gaya orang sombong, kan? Itu dengan kawan kita boleh buat macam tu, tapi dengan Tuhan tak boleh. Dengan Tuhan kita kena rendahkan, hinakan diri kita dan agungkan Allah SWT. Tak sama tuan-tuan. Definisi doa yang dinyatakan oleh Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah menjelaskan bahawa doa merupakan pohonan ataupun permohonan seorang hamba daripada Allah SWT. Seperti mana firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-186. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Ini kita baca ni dalam surah apa? Baqarah ayat 182 tu cerita tentang puasa tak?
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dalam muka surat ni lah. Ayat yang bawah tu. Ayat yang hujung sekali ni ayat ni lah. Ya. Makanya Allah Ta'ala bagi tahu. Ya, maksudnya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadaku, wa idza sa'alaka ibadi, bila mana hamba-Ku bertanya padaku, anni, tentang aku, mengenai aku, maka fa inni qarib, beritahu kepada mereka sesungguhnya aku, yakni Allah SWT, sentiasa hampir kepada mereka. Orang yang minta pada Allah selalu sebut nama Allah ni, maka Allah akan hampir kepada dia. Allah dengar permintaan dia. Allah dengar apa yang dia nak. Allah dengar permasalahan dia. Makanya ujibu da'watid da'an iza da'an. Aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku. Ya ila akhir hayat. Ya, maka hendaklah mereka menyahut seruanku dengan mematuhi perintahku. Jadi syarat nak Allah Ta'ala makbulkan doa dia, bila mana dia minta, dia kena patuh perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan asi. Asi ni apa? Melakukan maksiat. Maksiat tu asi ya. Maksud maksiat itu ialah apa? Kita lalai, kita sebenarnya langgar perintah Allah Ta'ala. Jangan. Kena patuh perintah Allah. Dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka menjadi baik serta betul. Kemudiannya dalam Quran dan juga hadis juga Allah SWT juga berfirman dalam surah Al-A'raf, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayajzawna ma kanu ya'malun. Maksudnya, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempunyai nama-nama yang baik, al-asma'ul husna, ya, nama-nama yang baik yang mulia. Maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan menyebut namanya itu, ya, dan tinggalkan apa-apa yang dilarangnya itu. Ini dalam surat Al-A'raf ayat 180. Dan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya, Rasulullah SAW bersabda, man sarrahu ay yastajiballahu lahu inda syada'idi wal kurabi falyuksirid du'a'a firraha'i. Maksudnya, siapa yang suka Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima doanya ketika kesukaran, inda syada'idi, ketika kesukaran, wal kurabi, dan kepayahan, maka hendaklah dia memperbanyakkan doa pada masa kemewahan dan kesenangan. Hadis riwayat At-Tirmizi, hadis yang ke-3382. Hadis ini berstatus hadis hasan. Ya, banyakkan berdoa ketika kita senang, ketika kita sihat. Ya, maka Allah Ta'ala akan terima doanya ketika kita dalam kesusahan. Sebab ketika kita senang pun kita minta pada Allah. Bila mana kita susah, memang Allah bagi lagi. Ketika kita sihat pun kita minta pada Allah. Ketika kita sakit pun Allah Ta'ala akan bagi juga. Sebab kita sentiasa minta kepada Allah, tidak memilih-milih, tidak selektif. Time susah, baru kenal Allah, baru kenal masjid. Time senang, huyuk hilang macam tu saja. Esok susah balik, mari balik, baru kenal Allah balik. Dia tak nak macam tu. Kita nak, ya, dan bukan kita nak, Allah nak hamba-Nya istiqamah. Engkau senang ke, engkau susah ke, engkau sihat ke, engkau sakit, kau tetap datang rumah aku. Kan? Sentiasa. Jadi kalau itu jam kita sakit pun, makanya Allah Ta'ala akan mudahkan urusan kita. Kalau waktu itu pun kita dalam keadaan kesusahan, Allah akan bantu kita. Sebab kita istiqamah. Kita sihat pun kita mari, tak sihat pun kita mari, tak senang pun kita mari, susah pun kita mari. Jadi
Orang macam ni maka Allah Ta'ala bagi, tak ada masalah. Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari di dalam kitab Syarah Al-Hikam menyatakan bahawa tatkala Allah SWT membukakan mulut kamu dengan bermohon kepadanya, maka ketahuilah sesungguhnya Allah SWT berkehendakkan doa kamu diperkenankan. Ya, bila kita sentiasa minta kepada Allah Ta'ala dan benda yang kita minta benda yang sama lah, minta ampun balik, ampun dosa kita, ampun dosa mak ayah kita, minta kita kesihatan, minta macam-macam, benda yang sama. Kadang-kadang daripada dulu sampai ke hari ni doa yang sama kita minta. Dan doa yang mesti kita sebut dalam tu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, itu yang sebutlah. Ya, minta kebahagiaan di dunia dan juga kebahagiaan di akhirat. Nah, mula-mula minta ampun dulu. Allahumma ighfir muslimin muslimat. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Minta semua kulluhum. Pertama minta ampun untuk diri kita. Kedua minta ampun untuk mak ayah kita. Ketiga wali muallimin wa muallimat, minta ampun pada guru-guru kita. Kemudian minta apa lagi? Wali jami' muslimin wal muslimat, pada keseluruhan orang Islam yang muslim dan muslimat, baik lelaki baik perempuan. Al ahya'i minhum wal amwat, sama ada mereka hidup ataupun mereka mati. Minta semua Allah Taala ampunkan. Kan? Ni doa yang mana orang kata doa yang mahal. Bukan kita minta ampun untuk diri kita saja, tapi kita minta untuk semua orang. Ya. Itu ya tentang adab berdoa. Ini seperti mana kata Ibn Athaillah, bila mana Allah Ta'ala buka peluang pada kita untuk kita berdoa, maka ketahuilah bahawasanya Allah Ta'ala nak dengar permohonan kita. Allah Ta'ala bagi peluang kita berdoa tak? Kita pula bila dah beri peluang doa, kita doa main-main je lah. Kadang-kadang bukan kita doa, kadang imam doa tak, ada alim doa, kita pun macam tu je lah, fikir tak. Kadang-kadang kita berdoa, tapi kita berdoa kita tak yakin, tak bersungguh-sungguh berdoa. Cara minta tu macam mana? Macam tak nak je. Dia punya body language tu macam tak nak je. Kan? Jadi mintalah sungguh-sungguh. Dalam perang Badar, Rasulullah SAW berdoa. Abu Jahal berdoa. Yang best Abu Jahal ni, dia berdoa di hadapan Kaabah. Rasulullah berdoa di Madinah. Sepatutnya yang depan Kaabah ni lah kena makbul sebab dekat dengan Kaabah ni. Tak? Sepatutnya lah. Kan? Sebab Rasulullah jauh duduk di Madinah. Abu Jahal depan Kaabah. Sepatutnya depan Kaabah ni kena makbul. Kan? Dan Rasulullah minta sungguh-sungguh. Rasulullah angkat tangan minta hingga ke rida tak? Kain serban baginda jatuh. Minta. Sahabat tolong angkat letak balik. Sungguh-sungguh minta, ya Allah, kalau hari ni Islam kalah, ya Allah, engkau tidak akan dapat lagi tengok kan? Hamba-hamba menyembahmu, ya Allah. Berilah kemenangan pada kami, ya Allah. Kan? Kalau nak tengok agama ni hidup balik, agama ni terus subuh kan? Bagi kemenangan. Ini first time ni, first game. Kan? 313 lawan dengan 1000 orang kan? Ya, bila minta sungguh-sungguh pada Allah, Allah pun turunkan bantuannya. Turunkan dengan 1000 tentera malaikat dari langit bantu tentera Islam. Sungguh-sungguh minta. Kan? Bukan yang kita minta sambil lewa lekeh-lekeh tak. Minta sungguh-sungguh. Keterangannya, berdoa juga turut mempunyai beberapa adab dan juga keadaan-keadaan tertentu yang membantu untuk ianya dimustajabkan oleh Allah SWT. Ya, dia berdoa ni kadang ada ketika dan waktu-waktunya dia mustajabkan doa. Ada tempat-tempat tertentu yang dia mustajabkan doa. Semua tempat ini sama ada waktunya mustajab doa atau tempatnya mustajab doa, semuanya datang daripada hadis Nabi SAW. Dia tak mari kata-kata orang tua. Dia tak datang dengan kata-kata ustaz. Kalau ustaz tu berpegang pada dalil hadis, Quran, insya-Allah betul dia cakap. Dia tak datang daripada orang tua-tua cakap. Orang tua tu dulu dia orang kata kalau nak doa makbul minta kat sini ni, kat kawasan ni. Orang tua tu dia tak pakai. Sebab benda-benda gaib datang daripada Rasulullah. Rasulullah dapat dari mana? Allah SWT.
Contoh waktu-waktu mustajab berdoa tak? Lepas azan, kemudian antara dua khutbah, ya, bila mana khatib duduk, kita doa lah. Tak semestinya kita doa, kita ikut apa yang Bilal cakap tu. Doa je lah, minta pada Allah. Ya Allah, mula ya Allah. Ya Allah, mak aku sakit ya Allah. Beri kesihatan pada ya Allah. Ya minta lah. Antara dua doa tu, antara dua khutbah tu. Kan? Kalau orang perempuan di rumah tengok saya langsung solat Jumaat di Masjid Putrajaya ke mana, time tu minta lah. Dia pada hari-hari tertentu, hari Arafah, kan? Bulan Ramadan. Jadi dia ada waktu-waktu. Antara tempat-tempat pula di mana? Rumah Allah di masjid. Ya, kalau di Mekah sendiri, Kaabah, di Multazam, ya, tempat sa'i, Safa dan Marwah tu, di mana? Di Arafah, tempat-tempat tertentu. Ya, jadi itu tempatnya. Jadi tempat-tempat ini siapa yang tentukan? Rasulullah yang beritahu lah. Jadi kita ikutlah. Tapi kalau ikut kata orang tua-tua tak jadi. Ya, dalam kawasan Raudah di Madinah kan, di dalam kawasan Raudah itu semua tempat tu boleh. Tempat yang dimakbulkan doa. Tak ada masalah. Tak perlu pula kau begini, tuan tiang Aisyah, di tiang ni tiang ni tak payah. Kan? Dalam kawasan Raudah, minta je lah kawasan Raudah tu. Kita bukan minta dekat tiang. Kan? Kalau kawasan Raudah tu sendiri dah memang dah mustajab doa situ je lah. Minta lah mana-mana pun. Kan? Ni waktu dan juga tempat. Kan? Jadi yang benda ni akan datang ke mana? Dia akan datang di wahyu lah. Itu hadis Nabi SAW. Maka kita pegang lah. Kan? Boleh ikut dalam salah. Dalam berdoa, kita juga diharapkan untuk memerhatikan adab-adabnya. Adapun adab-adabnya seperti yang dituliskan oleh Ibn Qayyim Al-Jauziyah dalam bukunya yang berjudul Ad-Da'u Wad-Dawa'i. Ya, apa itu? Terapi penyakit hati. Ni ya, Ibn Qayyim Al-Jauziyah dia karang satu kitab, nama dia Terapi Penyakit Hati. Ya, apa dia kata dalam buku ni? Yang pertamanya, ya, tentang adab berdoa ni, orang yang berdoa ni dia merasakan bahawa hatinya benar-benar hadir dan bertemu dengan penciptanya sehingga dia mampu memberi tumpuan sepenuhnya ketika berdoa. Yang dia minta itu, ya, dia minta sungguh-sungguh, ya, berdoa. Dalam kita berdoa tak ada masalah. Kalau kita hafalnya bahasa Arab, boleh bahasa Arab. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu boleh. Ikut bahasa yang kita faham. Ya. Kadang-kadang benda yang kita nak minta itu, nak minta mudah anak nak pergi interview, minta anak mudah esok nak daftar pergi universiti apa semua ke, dia minta anak mudah dapat. Nak cakap Arab memang tak reti je lah tak. Adapun yang perkataan Arab itu, kita ambil doa-doa masnun ataupun doa-doa yang disunnahkan Nabi SAW ataupun doa-doa yang terdapat dalam Al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, tu ayat Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna, itu ayat Quran. Kan? Doa-doa yang diambil daripada Quran dan juga hadis. Bagi ayat-ayat Quran dalam bentuk doa, maka wanita-wanita yang dalam keadaan uzur pun dia boleh guna, sebab dia membaca ayat Quran bukan untuk tujuan dia baca individu, tetapi dia membaca ayat Quran atas sebab doa. Jadi boleh baca doa dalam ayat Al-Quran walaupun dalam keadaan uzur. Tak ada masalah. Sebab dia bukan kita baca Quran, kita baca doa daripada Quran. Ya, dia tak sama itu. Keduanya, bila kita berdoa, kita kena merendah diri dan tunduk khusyuk ke hadratnya. Ya, pertamanya kita rasakan Allah Ta'ala di hadapan kita dan kita minta. Ya, Allah Ta'ala kita minta pada Allah SWT, berdialog dengan Allah SWT. Kemudian disunatkan yang ketiga, menghadap ke arah kiblat. Ya, menghadap ke arah kiblat. Jadinya bila berdoa itu disunatkan kita menghadap arah kiblat. Kalau kita tak pasti kiblat kat mana, kita perasa agak-agak kita sini, ikut sini lah, ikut arah kita lah. Ya. Yang keempatnya, bila berdoanya harus dalam keadaan suci daripada hadas, sebaiknya dalam keadaan wuduk. Ya, jadi dalam wuduk, dalam keadaan orang kata beribadah kan, itu terbaik. Tapi kadang ada waktu yang tak tempat ada ibadah pun minta, ya tak apa, tak ada masalah pun kan. Tapi yang sebaiknya kalau kita boleh mampu berwuduk, kita wuduklah. Yang kelimanya, mengangkat kedua-dua tangan kepada Allah SWT. Kenapa kita angkat?
menunjukkan syarat kita berdoa kepada Allah. Kita minta ada syarat dia. Kalau kita syarat, kalau dalam tentera, dalam polis, syarat untuk hormat pada orang, tabik kan, tabiat. Dia faham, dia tak ada hormat. Kan? Jadinya doa itu satu lambang. Mana ada orang saja-saja buat macam ni, untuk buat apa ni? Entah saja exercise. Zumba macam ni ada buat kot kan? Mana ada? Kan? Jadi semua bila istilah tu orang dah faham. Bila angkat tangan memang doa lah. Doa lah. Tak kira lah macam ni ke, tutup ke, buka ke, tak ada. Yang penting dia punya orang faham istilahnya itu doa. Dia tidak ada istilah lain lagi. Yang mengangkat tangan, dia angkat kedua-dua tangan kepada Allah SWT. Yang keenam, memulakan dengan puji-pujian kepada Allah SWT seperti membaca Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu dengan dan diikuti dengan membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini antara syarat doa untuk nak dimakbulkan. Mulakan dengan pujian pada Allah, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketujuhnya, sebelum memohon sebarang hajat dan keinginan, seorang itu terlebih dahulu memohon keampunan dan bertaubat kepada Allah SWT seperti astaghfirullah wa atubu ilaih. Kita minta ampun dulu kepada Allah Ta'ala. Itu yang sebaiknya. Angkat tangan lepas puji Allah, lepas selawat ke atas Nabi, ya Allah ampunkan dosaku. Allahumma gfirli dhunubi. Tak, minta ampun dulu. Settle dulu dosa ni. Lepas tu minta lah yang lain-lain. Ya. Kemudian yang ke-8-nya, memohon kepada Allah SWT dengan sungguh-sungguh. Ya, jangan kita doa, kita petapa, kita minta. Kadang-kadang nak cepat sangat nak sebut orang-orang benda baca dah. Amin dah jalan. Tak. Biarpun doa kita pendek, kita sembahyang seorang-seorang kan. Malas nak baca doa banyak-banyak. Ni baca doa pendek tak apa. Lepas puji Allah Ta'ala, lepas selawat Nabi, kita minta ampun. Kemudian ya kita Rabbana atina fid dunya. Yang penting doa itu walaupun pendek, tapi kita fahami apa yang kita minta. Kan? Kita fahami apa yang kita minta. Betul yang cantik. Bila kita baca doa, kita tengok juga terjemahan dia. Bukan sekadar kita baca doa. Supaya apa? Bila kita baca doa dan kita fahami terjemahannya, dia akan lebih menusuk ataupun lebih menghayati doa tersebut. Ya. Kemudian yang ke-9, berdoa dengan penuh pengharapan dan perasaan takut akan kebesaran Allah SWT. Lepas tu kita sebut Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, semuanya kami ni ya Allah telah menzalimi diri kami ya Allah. Ya? Maka dia minta ampun kepada Allah. Dan bertawasul dengan nama-namanya. Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim. Tersebut nama-nama Allah, Al-Asma'ul Husna. Ya, dalam doa kita. Kalau tak kerti yang lain, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, yalah. Ikutilah yang sudah. Tak kisahlah pun. Ya, bertawasul dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat-sifatnya yang dan mengesakannya. Dan yang ke-10, bersedekah sebelum berdoa. Sama ada bersedekah itu yang masukkan itu ialah bersedekah kewangan. Sebab tu kadang-kadang kita datang ke masjid, bila mana kita masukkan duit dalam tabung masjid, doakan. Ya Allah, kau ampunkan, rahmatilah kedua orang tua aku, mak ayah aku, ya Allah. Ya Allah, kau murahkan rezeki aku, ya Allah. Masuk dalam tabung. Kan? Kita masuk, kita doa, minta. Jangan kita masuk saja dah, minta pada Allah. Kan? Sebab bersedekah kan ibadah. Maknanya buatlah. Lagi ya. Masuk di dalam tabung tak? Ataupun pesan pada anak, nanti kirim duit pada anak, masuk duit dalam tabung. Nanti minta Allah ampun dosa kita ya, dosa mak, dosa ayah kali yang masuk dalam tabung. Kan? Ibn Qayyim menyatakan bahawa dengan memperhatikan dan mengamalkan adab-adab tersebut, doa yang dipohon hampir pasti tidak akan ditolak. Ya, doa ni memang Allah Taala tak tolak. Orang mukmin yang tak minta Allah, doa dia memang Allah Taala takkan tolak. Ud'uni astajib lakum. Pasti. Cuma Allah tak bagi tahu tempoh masa bila Allah Taala nak kabulkan.
Sebab itu semua dalam pengetahuan Allah, dan Allah Ta'ala bagi bila kita perlukan benda tu, dia bagi. Minta tak ada masalah, dia akan bagi. Dia sama ada Allah Ta'ala akan kabulkan segera atau tangguh di dunia tak dapat, di akhirat pasti dapat. Sebab Allah Ta'ala akan tukarkan nilai doa tersebut dalam bentuk ganjaran pahala. Jadi memang confirm dapat. Yang penting doa. Dan jangan pernah kita merungut, ya Allah, aku dah 20 tahun doa, ya Allah, kau tak makbul doa aku, ya Allah. Sebab kita tahu, dan Allah Ta'ala maha tahu, kita belum perlukan benda tu, dan kau tak berhajat. Dan kalau Allah Ta'ala bagi pun, dibimbangi, kita akan bertukar jadi hamba yang ingkar perintah Allah. Buktinya, Qarun. Nah, waktu miskin, boleh tak perintah Allah, jadi kaya, berubah terus. Terus jadi hamba yang ingkar. Sampai hari ini kita sebut harta karun. Kan? Disebut nama dia sampai hari ini. Pada ini cerita bila punya cerita ni? Nabi Musa punya zaman ni. Kan? Zaman Fir'aun. Sampai hari ini kita sebut harta karun. Ya? Kenapa? Allah nak beri contoh. Jangan jadi macam kawan tu. Ya? Waktu miskin bukan main lagi. Minta pada Nabi Musa suruh doa. Minta dia jadi kaya kan. Sebab seolah-olah macam dia yang tahu. Bila Allah tak ambil kaya senang, aku nak bersedekah senang, aku nak bantu orang semua senang tak? Rupanya sebaliknya. Jadinya bukan urusan kita untuk kita mempertikaikan kenapa Allah Ta'ala tak kabulkan. Sebab Allah Ta'ala maha mengetahui, dia yang mengatur perjalanan hidup kita, dia yang tahu. Pada kita, ya mungkin kita perlukan benda tu sekarang, pada kita. Pada Allah belum lagi. Sebab kalau aku bagi pada engkau betul berubah jadi macam Qarun, maka Allah Ta'ala bagi, tak bagi. Kan? Ada orang yang mana Allah Ta'ala terus bagi. Ya, ini semua dalam ilmu Allah SWT. Kita tak tahulah. Kan? Sebab tu kita sentiasa kena bersangka baik pada Allah. Allah bagi ke? Allah tak bagi? Tetap bersangka baik. Allah bagi, Alhamdulillah. Tak bagi, ya Allah aku yakin kau kabulkan doa aku satu hari nanti. Tak dapat juga, ya Allah aku yakin di akhirat mesti aku akan dapat sebab kau tukarkan doa aku dalam bentuk ganjaran pahala. Kan bagus macam tu. Tak? Berhusnuzon, bersangka baik pada Allah. Imam Ibn Ashur di dalam kitab tafsirnya, Tafsir Ibn Ashur, mengatakan bahawa pada Allah SWT menuntut hambanya untuk berdoa kepadanya berkaitan hajat-hajatnya, serta ia menjadi dalil akan pensyariatannya, dan perkara ini tidak mempunyai khilaf di antara orang Islam. Kita minta pada Allah SWT ni, Allah tak boring pun, Allah tak jemu pun. Ya, Allah tak jemu. Kita ni, ya, kalau sama-sama kita semua manusia, kan, jangan kata minta, telefon cukup lah. Tanya khabar sembang-sembang lah. Selang 5 minit kan, minta lagi tak? Lagi petang kan, telefon lagi. Kan? Dia pun mesti katanya, engkau ni apa hal ni? Hari ni dah lebih 5 kali kau call aku, masalah kau nak apa semua cakap-cakap lah. Kalau kita semua manusia pun boring kan, kau nak apa ni tak? Kan? Hatta kalau mak ayah sendiri pun, kalau anak dia berjauhan, call pagi sekali tak? Layan elok lagi tak? Elok lagi. Kalau tengah call lagi sekali pula, layan lagi okey tak? Petang lagi dia pun call lagi. Kau ni apa hal ni? Hari 2 kali ni tak? Ya, ada apa masalah ni? Kita manusia, mak ayah sendiri pun. Apa hal kau banyak sehari 5 kali, 10 kali kau call aku ni? Kan? Tapi dengan Allah, sentiasa minta tak ada masalah. Sebab benda tu bukan benda yang menjemukan. Allah SWT memang nak hamba dia minta dekat dia. Sentiasa. Sebab kasih sayang Allah itu melebihi kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Bayangkan saya cakap tadi, kalau mak ayah kita pun kalau sampai 10 kali telefon satu hari pun, dia pun apa budak ni tak? Telefon tak ada, saja je nak tanya seorang mak, saja je nak tanya khabar mak. Ya, dia tadi kau dah call dah 9 kali dah kau tanya khabar aku sihat. Kau nak apa cakap je lah tak? Mak ayah pun boring. Allah SWT 10 kali ganda kasih pada anak. Seperti mana ibu kasih pada anak. Minta lah pada dia. Tak pernah boring pun. Kan? Dia betul lah. Allah minta pada aku. Minta je. Janganlah kau rasa putus asa. Jangan pernah rasa Allah Ta'ala tak makbulkan doa. Pengajaran hadis ini yang pertama,
Kita perlu sentiasa meletakkan keyakinan bahawa setiap doa yang dipanjatkan kepada Allah SWT tidak akan ditolak. Walaupun benda yang kita minta tu benda yang mustahil. Tak, benda yang mustahil. Tak ada kena mana. Tak. Kalau benda tu mustahil pada kita nak dapat pun, sekurang-kurangnya Allah Ta'ala akan gantikan dengan benda yang lebih baik. Engkau tak perlu yang ni, engkau perlu yang ni sebenarnya. Sebab Allah Ta'ala bagi apa yang kita perlu, bukan yang kita nak. Apa yang kita hendak itu adalah nafsu kita. Apa yang kita perlu itulah apa yang betul-betul yang kita hajatkan. Keduanya, apabila kita yakin Allah SWT itu maha pemurah, maha kaya, tentu kita juga akan yakin bahawa dia maha berkuasa untuk memakbulkan apa sahaja yang kita hajatkan. Mintalah apa pun tak, ya, minta saja minta Allah. Allah berkuasa untuk memakbulkan apa saja permintaan. Yang ketiganya, kita dianjurkan berdoa dengan menggunakan nama-nama Allah SWT yang baik, mengikut keperluan doa itu. Ya, mintalah, sebutlah nama-nama Allah yang baik-baik. Paling kurang Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nak maha pemurah lagi maha penyayang. Itu kita ulang pun tak ada masalah. Yang keempat, apabila Allah SWT mengilhamkan kita untuk berdoa, sudah tentu dia akan menerima segala hajat dan permintaan kita. Ya? Bila mana kita terbuka untuk berdoa pada Allah Ta'ala. Sebab tu, ya, kalau kita antara orang yang bermusafir, banyakkan berdoa ketika bermusafir. Sebab doa yang orang musafir ni pun juga doa yang dimakbulkan oleh Allah. Ketika kita berpuasa, banyakkan berdoa ketika kita berpuasa. Sebab orang berpuasa juga dimakbulkan Allah Ta'ala. Ya, sebagai mak ayah doakan untuk anak-anak, itu juga dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Ini cerita doa yang tak ada hijab. Orang yang dizalimi, dia berdoa. Kan? Sebab tu dalam hadis juga sebut, takutlah doa orang yang dizalimi. Kerana doa orang yang dizalimi ni, dia tidak ada hijab dengan Allah SWT. Ya, jadi kita takut. Ya, sebab orang yang kena zalim, doa dia ni Allah Ta'ala tak tolak. Yang kelima, bukan mudah untuk seseorang menggerakkan hati dan lidahnya berdoa jika tidak mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, terutama orang yang dalam keadaan senang, mewah hidupnya itu, dia lalai. Sebab apa? Dia jahil dalam bidang agama. Dia tak nak belajar agama atas sebab itu dia jahil. Dia lalai dan minta kepada Allah. Dalam satu hadis, Rasulullah SAW bersabda, Inna Rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi ayyuruddahuma sifran. Maksudnya, sesungguhnya Tuhan kamu yang maha suci lagi maha tinggi itu sangat pemalu lagi mulia. Dia malu terhadap hamba-hambanya yang mengangkat tangan berdoa. Tiba-tiba tidak diterimanya permintaan itu. Hadis riwayat Abu Dawud, hadis yang ke-1490 dan juga At-Tirmizi, hadis yang ke-3556. Hadis ini berstatus hadis hasan gharib. Kan? Bila hambanya dalam keadaan syarat yang dah penuhi, berwudu, hamba yang baik, bersedekah, apa semua dah. Makanya bila kita berdoa kepada Allah, Allah tolak pun malu. Sebab hamba aku ni dia buat persiapan, dia minta betul-betul kat aku, takkan nak tolak kan. Cumanya saya sebut tadi, dalam pengetahuan Allah. Allah tahu, kalau aku bagi sekarang, engkau ni mudah lupa diri, maka Allah bagi takat perlu je lah. Cukup-cukup, tak ada bagi lebih sekarang. Tak? Makanya takut dia akan berubah. Kan? Yang rugi siapa? Allah tak rugi. Dia yang rugi. Macam korun je lah. Yang rugi korun. Allah tak rugi pun. Yang keenam, menerusi hadis ini, Allah SWT bukan sahaja memerintahkan hamba-hambanya supaya berdoa. Malah Allah SWT turut mengajar apa yang sepatutnya kita berdoa dengan cara terbaik yang perlu kita buat
ketika berdoa. Adab-adabnya dimulakan dengan apa, diakhiri dengan apa doa yang kita nak minta, di samping doa-doa yang kita hajatkan dalam kita punya kehidupan. Tak? Ya, makanya mintalah. Itu saya cakap, yang penting dalam doa kita wajib ada doa minta ampun untuk kita, mak ayah kita, guru-guru kita dan juga seluruh muslimin dan muslimat. Dan di akhirnya kita tutup dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu penutup, yang ni mula. Yang tengah-tengah tu atas kita lah, nak minta sihat ke, nak minta ayam beranak banyak, tu pulang masing-masing lah tu. Kan, minta lah apa pun. Tapi yang awal dengan hujung, ini dia punya, orang kata apa, silibus dia macam tu lah, standard dia macam tu lah. Kesimpulannya, yang pertama, doa merupakan ibadah kerohanian yang cukup tinggi nilainya, di mana setiap insan akan merasakan betapa tingginya penghargaan dan pergantungan dengan kebesaran dan keagungan Allah SWT. Setelah usaha dan ikhtiar dilakukan, kemudian dituruti dengan permohonan dengan penuh khusyuk dan tawaduk, disertai dengan hati dan jiwa yang tenang dan mengharapkan sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa bukan hanya luahan kata geram, marah, kesal dan sebagainya. Ya. Begitu juga doa bukan hanya ekspresi yang melepaskan kemuncak kegembiraan dari dalam hati. Jika kesemua ini dinamakan doa, maka ia satu penilaian yang tidak adil kepada fitrah manusia, dan hak doa itu sendiri yang berhak dimiliki perbezaan dengan kata-kata yang lain. Moralnya, jangan pukul rata, jangan samakan semua kata dengan doa, kan? Tak semua perkataan itu jadi doa. Ya, berdoa itu dia ada permohonan dia tu. Cuma kadang-kadang kebetulan. Kan kadang-kadang mak ni dicakap kebetulan. Kau pergi sekarang kat pasal-pasal kan jatuh sekarang. Betul-betul jatuh. Tak? Ya, bukan mak dia nak dia jatuh pun. Tapi berdasarkan pengalaman dan juga yang ni, kan, makanya itulah Allah bagi tak? Bukanlah itu pada maksud doa. Tapi kata-kata itu kebetulan kena betul lah. Sebab kadang-kadang mak ayah ni firasatnya kuat terhadap anak-anak dia. Dia boleh kenal anak-anak dia macam mana, kan? Jadi bukanlah kita kata itu satu bentuk doa. Tapi takut kebetulan. So orang tua-tua sebut. Bila mana mak sebut pada anak macam ni, simpang malaikat 44. Malaikat 44 pun tak tahu mari pada mana. Yang kita tahu, kita wajib beriman dengan 10 je malaikat. Ya, yang wajib kita tahu, kan? Dan mari 44 tu silah mana tak tahulah. Tiba-tiba datang 44 je. Yang keduanya, doa bukan kita sebut tadi. Ya. Yang ketiga, hendaklah seorang Muslim menitik beratkan adab-adab dan syarat-syarat dalam berdoa yang merupakan sebab doa ditunaikan. Sesiapa yang memenuhinya, maka dia akan mendapat segala apa yang diminta. Begitu juga kepada siapa yang mengabaikannya, maka dialah orang yang melampaui batas dalam berdoa sehingga tidak ditunaikan doanya. Wallahu ta'ala alam. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, kita selesai mengupas tajuk yang ke-39. InsyaAllah pada kuliah akan datang kita akan masuk pada tajuk yang ke-40, iaitu adab berzikir.